Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummaftah alaina hikmataka wanshur alaina min khaza ini rahmatika ya arhamar rahimin. Okey, insyaallah dalam video kali ini kita akan bincang soalan UPKK dalam subjek bahasa Arab. Okey, ini bukanlah soalan sebenar UPKK tapi kita ulang kaji uh, UPKK, ulang kaji uh, apa tu silibus-silibus UPKK melalui bentuk-bentuk soalan. Okey, dan dalam a uh, subjek bahasa Arab ni kita ada empat bahagian soalan iaitu bahagian A, B, C dan D. Okey, kalau bahagian A ni dia adalah berkaitan dengan perkara asas di dalam uh, di dalam bahasa Arab. So, contohnya macam perbualan mudah ataupun uh, kena kenal pasti uh, kata nama ataupun kata kerja. Okey, jom kita tengok contoh soalannya. Okey, soalan ni ialah Wafiq Okey, wafik ni bermaksud uh, suaikan. Okey, suaikan. Kalau kita tengok soalan ni ialah berkaitan dengan hiwar ataupun perbualan mudah dalam bahasa Arab. Kalau kita bertemu dengan seseorang, maka kalau orang tanya ke ataupun kalau kita nak tanya orang ke, uh, inilah soalan dan jawapannya. Okey, uh, sapaan. Sapaan, kalau orang sapa kita, kita nak jawab apa. Okey, contohnya soalan nombor satu. Orang kata dekat kita, Assalamualaikum. Kita perlu jawab, Waalaikumsalam. Okey, gariskan ataupun suaikan Assalamualaikum dan Waalaikumsalam. Okey, Waalaikumsalam. Okey, seterusnya, Ahlan wa Sahlan. Ahlan wa Sahlan ni selamat datang. Ataupun, uh, betul lah selamat datang. Kata-kata yang uh, untuk kita menjemput orang ataupun apabila kita ada tetamu, okay? Ahlan wasahlan dan kita akan jawab ahlan bika, okay? Ahlan bika. Kemudian masa al khair, masa al khair bermaksud selamat petang dan kita akan jawab dengan masa an nur, okay? Masa an nur. Kemudian nombor empat, skai fahaluka. Uh, awak apa khabar? Uh, kalau lelaki okey kaifa haluka uh, kalau perempuan atau muannas kita sebut dengan kaifa haluki okey jawabannya ana bikhairin saya baik okey seterusnya ayin al-isma wal fi'la minal jumal al-atiyah okey ayin ni maksudnya uh, kenal pasti kata nama dan kata kerja dalam uh, ayat berikut dia bagi kita ayat, kemudian dia suruh keluarkan apakah isim dan fa'il. Okey, soalan nombor satu. Ya'kulu Muhammadun al-Aruza. Okey, Ya'kulu Muhammadun al-Aruza. Isimnya apa? Okey, dia dia suruh kita nyatakan isim. Isim ni sama ada nama orang ataupun apa-apa kalimah yang ada baris depan di belakangnya. Okey, contohnya yang ini kan. So kalau kita tengok Muhammad ni, satunya kita dah tahu Muhammad tu kata nama sebab dia nama orang. Kemudian barisnya ada baris depan kat sini. Tanwin di hadapan. Okey, ataupun isim juga adalah perkataan ataupun kalimah yang ada alif lam dekat depan. Macam ni. So, isim ni awak boleh tulis kat sini. Muhammad ataupun Al-Aruzza. Ha, dua tu betul. Dan fa'il dia ialah Ya'kulu. Okey, fa'il pula. Awak boleh tengok. Dia ada sama ada Ya dekat depan ataupun Ta dekat depan. Ya'kulu bermaksud uh, sedang makan untuk lelaki. Kalau tak kulu. Okey, tak kulu. Ada huruf Ta dekat depan. Uh, dia akan jadi uh, sedang makan untuk perempuan tapi dalam ayat ni bila perkataan uh, fa'ilnya okey fa'il tu bermaksud uh, pembuat orang yang membuat okey dia ada fa'il yakulu tu fa'il Muhammadun tu fa'il dan al-aruzza tu perkara yang dia buat ataupun maf'ulun bih okey yakulu Muhammadun al-aruzza so jawapannya isim dia adalah Muhammad fa'lu atau kata kerjanya adalah yakulu. Okey? Boleh? Ha, ya, yakulu tu adalah fi'il mudhari'. Ha, ketiga-tiga soalan ni adalah berkaitan dengan fi'il mudhari'. Ha, perkara yang sedang berlaku. Okey, nombor dua. yakra'u al-abu al-jaridah. Okey, yakra'u tu adalah fa'il dia. Sedang membaca. Kemudian al-abu. Tengok ada alif lam dekat depan. So kita boleh tulis isim kat sini adalah al-abu. Okay, Yaqra'u al-abu al-jaridah. Ayah sedang membaca surat khabar. Kemudian fa'il dia apa? Yaqra'u. Okay, fa'il dia yaqra'u. Tengok ada huruf ya dekat depan dia tu. Ha, fa'il yang menunjukkan fa'il mudarek. Okay, seterusnya, ya jelisu. Okay. Ya jelisu al-akhu alal kanabati. Okay. Uh, abang sedang duduk di atas sofa. Okay. Tengok. Kalau isim dia, al-akhu lah ada alif lam. Ha, uh, yang ini abang. Abang ni kata nama lah. Okay. Kita tulis kat sini. Al-akhu. Kemudian, Yajlisu. jelisu. jelisu kita tulis dekat fa'il. Sebab dia fa'il mudarek ni. Ada huruf ya dekat depan. Kalau madinya jalasa mudaraknya adalah yajlisu. Okey. Seterusnya bahagian B. Okey kita tengok soalan bahagian B. Bahagian B adalah soalan-soalan berbentuk objektif aneka pilihan. Okey objektif aneka pilihan ada satu soalan dan ada empat pilihan jawapan dan kita perlu bulatkan jawapan yang betul. Okey pilih jawapan yang betul dan bulatkan. Okey, untuk soalan nombor satu. Okay, soalan nombor satu ni dia bagi satu gambar yang menunjukkan satu patung yang memakai tudung. So, dekat sini kalau dia bagi gambar macam ni, maksudnya dia nak apakah perkataan tudung dalam bahasa Arab. Okey. Alif mindilun ba fustanun jim bantaluna dal khimarun. Okey, yang mana satukah jawapan untuk tudung? Mindilun maksudnya sapu tangan, fustanun, fustanun tu gaun, pakaian orang perempuan tu gaun. Kemudian bantaluna seluar panjang, khimarun tudung. So jawapan dia adalah dal, khimarun tudung. Okey, ha tengok sambil-sambil kita uh, menjawab soalan, sambil-sambil uh, juga sambil tu juga kita apa tu mengenali perkataan-perkataan dan maksudnya dalam bahasa Arab. Boleh jadi uh, dalam soalan sebenar nanti dia akan tanya mindilun tentang sapu tangan ataupun fustanun tentang gaun. Ada gambar gaun ke ada ada gambar sapu tangan ke ada gambar seluar panjang ke so, kita dah pernah tengok. Oh, dah pernah dah hari tu tengok dalam video ni kan. Okey, uh, bantoluna Ha, katakanlah soalan ni gambarnya adalah seluar panjang, maka jawapannya adalah bantaluna. Tetapi untuk soalan ni, gambar dia adalah satu patung memakai tudung. So, maksudnya kita takkan carilah uh, perkataan patung, ha, tapi ada khimarun, tudung. Okey, itulah jawapan dia. Kemudian yang kedua, launun suratun najmu fil alami... Malaysia. Launun warna surat warna bagi uh, warna image surat tu image warna image bintang an najmu fil alami Malaysia pada bendera Malaysia. So kita kena imaging balik lah kita kena ingat balik. Okey dia tanya tentang warna gambar warna bintang dalam bendera Malaysia. So kita kena Awak kena uh, ingat balik gambar bintang ataupun image bintang dalam bendera Malaysia tu warna apa? Okey, jawapannya kuning. Okay, so warna kuning. Apakah warna kuning? Adakah dia Asfarun ataupun Ahmarun ataupun Bortokaliun ataupun Dal Banafsajiyun. Asfarun kuning, Ahmarun merah, Bortokaliun orin. Banafsajiyun adalah ungu. So, jawapan dia adalah asfaron. Okey, kuning. Warna, imej bintang pada bendera Malaysia ialah warna kuning. Okey, yang ketiga. Soalan yang ketiga. Mal yaumu ba'da yaumil juma'ah. Okey. So, untuk kalau ini adalah dalam tajuk hari dalam seminggu. Okey, kita ada tujuh hari je dalam seminggu dan kena Cuma keyword ataupun uh, penguat bagi soalan ni ialah perkataan ba'da. Okey, ba'da. Ba'da ni selepas. Soalan mungkin akan keluar ba'da ataupun qabla. ataupun esok ataupun kelmarin. Okey, kena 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 tengok perkataan-perkataan uh, tu. Okey, kalau kat sini malyaum, dia tanya malyaum. Apakah hari ba'da selepas yaumil jumuah apakah hari selepas hari jumaat hari apa selepas hari jumaat okey as Sabtu Sabtu al ahadu ahad al u, rabu al khamisu khamis hari selepas hari jumaat ialah hari Sabtu okey soalan yang ini tak patutlah kita salah eh cuma kita kena ingat apakah keyword apakah perkataan yang perlu kita cari dalam dalam soalan tu. Kalau kat sini ba'da, ba'da maksudnya selepas. Dia nak tanya hari selepas hari Jumaat tu hari apa? Kalau dia kata mal yaum qabla yaumul jumaah, apakah hari sebelum hari Jumaat? Ha, jawapan dia Khamis. Tapi kat sini soalan dia ba'da. Ba'da tu selepas. Okey ingat hafal terus hari ni bila dah tengok video ni hafal terus ba'da ba tu selepas qabla sebelum okey kemudian nombor 4 al <salamuni> yaum yaumul arbi'a hari ini adalah hari rabu tempat kosong yaumul khamis okey so dia bagi pilihan jawapan dekat kita amsin amsin maksudnya semalam ataupun kelmarin uh, naharon naharon tengah hari Rodan esok dan masaan. Masaan tu maksudnya petang. So, al yawm hari ini adalah hari Rabu. Jawapannya, Rodan yaumul khamis. Hari ini hari Rabu, esok hari Kamis. Okay, ingat, Rodan esok, amsin semalam ataupun kelmarin. Naharon tengah hari, masaan petang. Okay, jawapan dekat sini, Rodan esok. Hari ini hari Rabu, esok hari Khamis. Okey, nombor lima. Tempat kosong. Hamidatun al khubza, al -khubza fil matbah. Hamidah, roti di uh, matbah, dapur. Okey. So, kat sini, kat, uh, apakah uh, fa'il yang sesuai untuk kita letakkan dalam ayat ni? Uh, sama ada syarabah, uh, minum syariba minum qaraa membaca telah membaca akala telah makan kataba telah menulis okey jawapannya ialah akala akala hamidatun al khubza fil matbakh Okey, kat sini saya rasa saya salah tulis ni. Sebab nama dia sepatutnya Hamid sahaja. Okay? Hamid. Ha, sebab dia akala. Kalau Hamidah dia jadi akalat. Okey. Ha, tu ada sedikit kesalahan lah kat situ. Eh? Okey. Okey, pokoknya kita kena cari perkataan telah makan. Sebab roti. Takkan orang minum roti. Takkan baca roti. Takkan Uh, tulis roti. So, akalat hamidatun al-khubza fil matbah. Okay. Nombor enam. Antum. Ha, antum. Antum maksudnya awak semua tempat kosong. Amamal Koah. Di hadapan dewan. Okay di hadapan dewan. Okey, first untuk soalan macam ni kita kena tengok antum tu kata ganti nama, dhamir untuk lelaki ataupun perempuan. Kita, kita kena kenal pasti, kena kena pasti uh, bilangan ataupun kuantiti dan kita kena kenal pasti jantina dia. Laki atau perempuan. Muzakar atau mu'annas. Okey, antum adalah awak semua untuk lelaki. Okey, bermaksud awak semua ramailah. Okey, bila ramai, jawapan dia apa? Kita nak tengok. Dia adalah domen mukhatab lil muzakar. Untuk orang yang ramai lelaki yang ada depan kita. Okey, ayat ni macam ayat suruhan. Antum. Okey, yakumunah amama alqaah awak semua semuanya kena berdiri di hadapan di hadapan dewan kenapa kita pilih perkataan yakumu sebab ada waw dan nun menunjukkan jamak muzakkar antum ni juga untuk jamak muzakkar okey kenapa kita tak pilih ba sebab ini takumuna takumu ni ta ni adalah untuk Perempuan, ya, ni untuk lelaki. Sebab tu kita pilih jawapan dia dal. Okey, kemudian nombor tujuh. Soalan nombor tujuh dia ada uh, satu gambar berbentuk uh, satu gambar nombor lima puluh. Uh, nombor lima puluh. So dalam perkataan, apakah di, uh, sebutan untuk lima puluh? khamsuna situna, sab'una, samanuna. khamsuna lima puluh. Situna, enam puluh. Sab'una, tujuh puluh. Samanuna, lapan puluh. Okey, jawapan dia ialah khamsuna lima, lima puluh. Dan ha, kalau soalan macam ni, banyaklah nombor yang kita boleh bilang kan. Tak kisahlah soalan tu keluar, nombor apa sekalipun. Tapi kalau keluar bentuk soalan macam ni, dia bagi gambar saja dalam bentuk angka. kalau yang ni 50, mungkin boleh jadi soalan yang lain ataupun soalan sebenar nanti dia tulis 125 ke, 300 ke, 200 ke, 57 ke. Macam-macam dia boleh. Dia boleh tanya awak. So, kena hafal perkataan ataupun kena hafal lah nombor-nombor dalam bahasa Arab. Okey. Soalan nombor 8. Asyahrul akhiru syuhuril miladiyah bulan terakhir dalam bulan-bulan masihi Oktober, November, Disember, Yanair, Oktober ataupun November, Disember ataupun Januari. Bulan terakhir dalam bulan-bulan masihi. Jawapan dia Disember. Okey, Disember. Okey, nombor sembilan. Mata kanat. Ha? al-Isra' wal-Mi'raj. Okey, salah saya je Isra' dan Mi'raj ni. Ha, bilakah berlakunya al-Isra' wal-Mi'raj? Okey, nanti awak betulkanlah eh. Ejaan dia tu tak perasan tadi. Tapi soalan dia, Mata kanat al-Isra' wal-Mi'raj. Bilakah berlakunya Isra' dan Mi'raj? Yang ini pilihan jawapannya adalah bulan. Bulan Syawal, bulan Ramadhan, bulan Syakban ataupun bulan Rejab. Bila berlaku? Bulan berapa berlakunya Israq dan Mi'raj? Jawapannya ialah bulan Rejab. Okey. So situasi mengikut bulan macam ni awak kena kena ingat peristiwa-peristiwa uh, penting setiap bulan lah macam Syawal dia ada uh, apa tu hari raya mungkin dia tanya soalan tentang hari raya Ramadan mungkin tanya tentang puasa ataupun tentang uh, solat tarawih ke ataupun nuzulul Quran ke uh, tu jawapan dia Ramadan lah tapi untuk soalan ni Israq dan miraj berlaku pada bulan rejab. Okey, nombor 10. Ha, kita ada satu lagi soalan bergambar. Kalau kita tengok gambar ni adalah gambar bantal. So, apakah bantal dalam bahasa Arab? Okey, sulamun. Sulamun tu maksudnya tangga. Televisyun, television ataupun TV. Wisa datun bantal. Hammamun bilik mandi. So, jawapan dia ialah... Eh, salah. Bukan yang itu. Bukan Alif eh. Ha, salah setting ni sorry. Bukan yang ni. Yang ni salah eh. Jawapan dia wisadatun. Okey. Bulatkan jawapan yang jim. Okey. Ha, maaf sekali lagi. Salah setting pula. Okey. Bulatkan jim. Ha, alif tu salah. Sulamun tu sebab sulamun tu tangga. Ha, dia nak bantal. Bantal wisadatun. Okey. Seterusnya bahagian C. Okey, soalan bahagian C ni adalah soalan yang berbentuk objektif pelbagai bentuk. Boleh jadi dia ada suaikan, isi tempat kosong, gariskan, kelaskan. Okey, macam-macam lah. Dan dia akan bagi awak pilihan jawapan. So, tinggal kita pilih sahaja. Masih diberi bantuan untuk soalan bahagian C. Antara contohnya ialah dot khattan tahta al-ijabah as-sahiha. Okey, gariskan di bawah jawapan yang betul. Okey, nombor satu, yaskunu. Ha, yaskunu, ha, tinggal. Timsahun, timsahun tu maksudnya buaya. Ataupun kirdun, monyet. Finnahri. Di dalam sungai. Okey, di dalam sungai. Okey, so binatang apa yang tinggal di dalam sungai? Jawapannya ialah timsahun. Yaskunu timsahun finnahri. Buaya tinggal di dalam sungai. Okey, yang kedua. Yaratasilu akhi fi mahzan ataupun hammam. Okey, so dia nak kata kat sini. Yaratasilu mandi. Akhi tu abang saya. Fi, abang saya mandi di di mana? Mahzan. Mahzan. Okay, mahzan tu maksudnya uh, store al-hammam bilik mandi. So, jawapannya ialah mestilah mandi dekat bilik mandi, takkan mandi dalam store. Okay, al-hammam. Ya tasilu akhi fil-hammam. Okey, nombor tiga. Yaumul ummal fi syahri Yunyu ataupun Mayu. Yaumul Umal hari pekerja pada bulan berapa? Hari pekerja pada bulan Mayu. Okey, 1 Mei adalah hari pekerja. So hari pekerja kita tengok dalam bulan Mayu. Mayu tu maksud dia Mei, Yunyu tu Jun. Okey, Yunyu Jun. Okey, nombor empat, yasma'u au yajlisu Yusuf ar-radio. Yasma'u sedang mendengar. Ya sedang duduk. Yusuf ar-radio. Yusuf sedang mendengar radio. So, Yasma'u atau yajlisu? Jawapannya ialah Yasma'u. Yasma'u Yusufu ar-radio. Yusuf sedang mendengar radio. Tatana walu Fatimatun al-Ghada fi sabah atau an-nahar. Uh, Fatimah makan tengah hari pada waktu sabah pagi an-nahari tengah hari. So, Fatimah makan uh, tengah hari pada waktu an-nahar. Pada waktu tengah hari. Okey. Okay, soalan seterusnya da alamatul sahih fil ibarati sahihah wa alamatul khata fil ibaratil khati'ah. So dia bagi kat sini satu penyata, lima penyataan yang perlu kita pilih sama ada betul ataupun salah tetapi jawapannya kita hanya perlu uh, tuliskan uh, tanda right ataupun tanda pangkah sahaja. Okey, soalan satu. Asal atau salis satu warrobung. Okey, dia kata asal atau salis satu warrobung. Okey, kat sini asal atau salis satu warrobung adalah tiga lima belas minit. Tapi dalam bentuk angka pula dia kata tiga empat puluh minit. Okay, war ni maksudnya 15 minit. Ha, so, penyataan ni adalah ha, salah. So, kalau um, jawapan yang betulnya, kalau 3.40, asal atur rabi'ah illa sulus. Barulah jadi 3.40. Tapi dia kata kat sini, asal atur sali satu war jam tiga suku sepatutnya dia jadi 3.15 jam 3.15 minit. So, penyataan ni salah. Okey. Yang kedua, asar atul khami tamaman. Jam 5 tepat. Okey, kita tengok pada nombor pula, angka pula. 5, titik bertindih, kemudian ada kosong-kosong. Okey, yang ini betul. Okey, kita tanda right. Kemudian yang ketiga, as-sa'atu saminatu illa sulus. As-sa'atu saminatu illa sulus. Jam 8 kurang uh, jam 8 kurang 20 minit. Jam 8 kurang 20 minit maksudnya pukul 7.20. Tapi kalau kita tengok dalam ni, dia jadi 8.40. Sepatutnya as-sa'atu saminatu illa sulus ni dia akan jadi 7.40. So, dalam bentuk tulisan dengan nombor ni berlainan. So, jawapan ni salah. Kita tanda pangkah. Okey, kemudian nombor 4. Asa'atul asyiratu wa nisfu. Jam sepuluh setengah. Okey, jam 10.30. Okey, kita tengok kat sini. 10.30 kan ni? Ini 10.15 minit. So, pernyataan ni juga adalah salah. Okey, nah sepatutnya dia tulis Asa'atul asyiratu warrubu. Okey, Kemudian yang nombor lima. As-sa'atu ta-si'atu wa'asyara daqa'ik. Okay, ta-si'ah. Sembilan wa'asyara daqa'ik. Sepuluh minit. Jam sembilan. Sepuluh minit. Okey, next. Kita tengok kat sini. Sembilan. Sepuluh minit. Okey, penyataan ni betul. Tanda kita, Tandalah right. Okey. Okey. Hmm, ikhtar al-ijabah as sahihah Okey, pilih jawapan yang betul untuk kita isi pada tempat kosong. Okey, nombor satu. Uh, sebelum tu kita tengok dulu pilihan jawapan yang dia bagi. Ila ke ka seperti ba'da selepas haza isim isyarah lil qarib. Uh, isim uh, kata tunjuk yang dekat untuk lelaki. Kemudian fi uh, haraf jar di dalam hazihi kata tunjuk yang dekat untuk perempuan. Ini bermaksud ini ya. Haza ini, hazihi pun ini. Tapi bezanya haza untuk lelaki, hazihi untuk perempuan. Ataupun muzakkar dan mu'annas. Okey, kita tengok soalan nombor satu untuk kita pilih jawapan yang betul. Alif, yusafiru ustaz Selanjur. Uh, ustaz bermusafir ke Selangor. Apakah maksud ke? Dalam bahasa Arab. Yang kat sini kita tulis. Ila yusafirul ustaz ila selanjur. Okey. Nombor dua. Yaumul arbi'ai. Tempat kosong. Yaumis sulasa. Hari Rabu. Hari Selasa. So kat sini kita masukkan. Ba'da. Okey, yaumul arbi'a hari Rabu ba'da selepas yaumis sulasa, hari Selasa, hari Rabu selepas hari Selasa. Okey, kemudian nombor tiga. nahtafilu yaumul istiqlal. Aa, kita menyambut hari kemerdekaan f, uh, syahril Ogustus, bulan Ogos pada Aa, pada fi. Okey. Nahtafilu yaumul istiqlal fi shahri agustus. Kemudian kat sini kita ada hammamun. Hammamun maksudnya hamamun um, hammamun tadi maksudnya bilik air. Okey, kat sini kita boleh tulis haza hammamun. Ini bilik air. Bilik mandi. Kemudian nombor 5 ada sa'atun. Sa'atun tu jam kita pun boleh tulis kat sini hazihi sa'atun. Okey, apa beza haza hazihi? satu lelaki ataupun muzakkar, satu lagi muannas. Okey, untuk haza, ini untuk untuk kata uh, kata tunjuk ataupun isim isyarah bagi perkataan yang menunjukkan muzakkar. Tengok hammamun, tak ada tak ada pun perkataan hammamun ini menunjukkan dia mu'annas. Kalau mu'annas, dia macam sa'atun. Sebab tu kita guna hazihi. Okay, kita guna hazihi. Sebab mana tanda dia? Ada tamar butah kat belakang menandakan dia ni perkataan yang menunjukkan mu'annas. Kategori dia. Okey. Okey. Kemudian soalan seterusnya adalah soalan suaikan. Okey. Soalan suaikan. Yang kat sini kita ada kata ganti nama, ad-dama'ir. Huwa, huma, hum, anti, antunna. Dan apa yang kita kena suaikan adalah ha beza dia dekat sini. Ila dekat belakang ni sama. Okey, ha sama je. Tapi bezanya ha kat sini. Yazhabani Ya zahabu, tazahabna, tazahabina, ya zahabuna. Okay, huwa. Huwa ni dia seorang lelaki. Kita kita gariskan ataupun kita sesuaikan kepada huwa ya zahabu ila suq. Okay, ya zahabu ni pun menunjukkan seorang lelaki sahaja yang pergi ke ke pasar. Okey, kemudian huma. Huma ni dua orang lelaki ataupun boleh juga untuk dua orang perempuan tapi kita pilih jawapan dia yang menunjukkan a uh, muzakkar ha, kalau kita tengok kat sini saya nampak dah jawapan dia muzakkar musanna muzakkar maksudnya dua orang lelaki okey jawapan dia yazhabani okey kalau huma huma bermaksud dua orang macam mana kita nak kenal dalam ayat tu ada dua orang? Okey, dekat sini tengok ni. Ada alif dan nun menunjukkan perkataan ini adalah musanna. Dua. Okey. Dia, dua orang. Yazhabani, kedua-duanya pergi ilasuk, pergi ke pasar. Okey, seterusnya. Nombor tiga ni. Hum. Hum bermaksud apa jantina dia? Home untuk lelaki dan bilangan dia berapa? Ramai. So, jawapan dia ialah yazhabuna. Sebab dia lelaki, kita gunakan yang ada ya dekat depan. Yazhabuna. Okey, ya ni menunjukkan lelaki. Kemudian ramai ada penambahan waw dan nun kat sini. Yazhabuna. Okey, jamak bagi muzakkar. Jamak muzakkar mesti ada penambahan waw dan nun dekat hujung kalimah. Okey. Ha. Okey, kemudian anti. Okey, anti ni kata ganti nama untuk siapa? Anti adalah awak sebab ta tu baris bawah anti. Untuk jantina dia ialah perempuan anti. Kalau lelaki anta. Okey, jawapan dia tazhabina anti tazhabina ila suq awak pergi ke pasar kemudian antunna antunna ni adalah jamak bagi muannas kamu semua awak semua perempuan tazhabna ila suq okey antunna tazhabna ila suq ha awak semua perempuan pergi ke pasar Okey. Okey, seterusnya kita tengok pada bahagian D. Bahagian D ni adalah soalan berbentuk subjektif yang tak ada uh, apa tu yang tak ada bantuan jawapan untuk awak. Okey, tengok. Soalan pertama dia nak uktub al ijabah as sahihah. Tuliskan jawapan yang betul. Apa yang dia nak adalah al hayawanatul alifah, haiwan jinak. Ataupun Al-Hayawana tul -wahsyia. Awak kena senaraikan haiwan jinak dengan haiwan liar. Ataupun binatang buas. Okey, kita tengok dulu. Ha. Al-Hayawana tul-Alifah. Ha, haiwan jinak kita boleh tulis baqaratun. Baqaratun ni maksudnya lembu. Okey, seterusnya Maizun. Maizun maksudnya kambing arnabun maksudnya arnab okey tu contoh-contoh alhayawanatul alifa kemudian alwahshiyah pula yang binatang liar ataupun binatang buas ni kita boleh tulis su'banun su'banun maksudnya ular ataupun filun okey gajah okey so untuk alhayawanatul alifah tidak tidak, bukan tiga ni je lah. Banyak lagi lah contohnya. Awak boleh tulis uh, batun, uh, itik ataupun dikun, ayam. Kalau yang wahsyiah pula, mungkin boleh tulis kirdun, monyet. Ataupun dubun, beruang, namirun, harimau, timsahun, buaya ataupun asadun, singa. Okey. Ha, boleh lah tulis yang mana-mana pun. Okey. Inilah contoh. Al-hayawanatul alifah dan al-hayawanatul wahsyiyah. Al-hayawanatul alifah kita dah jawab soalan dia. Bakorotun, lembu, ma'izun, kambing, arnabun, arnab. Kemudian al-hayawanatul wahsyiyah, haiwan liar Kita dah tulis jawapannya. su'banun ular dan filun gajah. Okey, kawin jumalan mufidatan musta'inan bil kalimat al-atiyah. Okay, yang ini dia suruh uh, tulis ataupun sempurnakan. Uh, tulis bina ayat yang lengkap berdasarkan kalimah yang telah diberi. Okay, soalan satu tu dia tulis kalimah dia adalah yakulu. Yakulu ni apa maksud dia? Uh, sebelum tulis kena tahu maksud dulu. Ha, kena tahu maksud dulu, kena tahu dia tu fa'il ataupun isim, kena tahu jumlah dia berapa. Okey, yakulu sedang makan untuk seorang lelaki. Okey. Kat sini kita boleh tulis yakulu al-akhu al-khubza. Okey. Nah, ha, dia mesti ada fa'il yakulu. Okey, yakulu Fa'il, aku, fa'il, orang yang makan. Kemudian apa yang dia makan? Al-khubza. Okey? Boleh? Hmm. Abang sedang makan roti. Ya'kulu tu fa'il mudarik lil muzakkar. Uh, fa'il mudarik untuk perempuan, uh, untuk lelaki. Dan bilangannya adalah satu, mufrad. Okey? Yang kedua, ka'kun. Ah, ha, ka'kun ni maksud dia apa? Ka'kun adalah cake. Okey, cake. So kita boleh tulis ayat dia zalika ka'kun jamilun. Kenapa kita letakkan zalika? Zalika tu kan isim isyarah. Ah. Ha. Ka'kun pula adalah isim. Tengok ka'kun, dia ada satu perkataan kemudian dia ada ni dia ada baris depan so menunjukkan dia ni isim. Kak kun ni isim. So kita boleh letak isim isyarah. Ini uh, zalika kakun jami jamilun. Zalika ni ialah uh, isim isyarah lil ba'id. Yang menunjukkan jauh ataupun maksud dia itu itu kek yang cantik. So, kita letakkan isim isyarah dekat depan ni kemudian kita letakkan a uh, kek tersebut dan jamilun ni adalah sifat bagi kek. Ah ha, barulah cantik ataupun awak nak jawab sampai sini za zalika kakul itu kek pun dah memadai dah betul dah itu kek itu ayat yang sempurna eh? itu kek kita tunjuk. Ha. ataupun awak nak buat haza kakun ini K ha, pun boleh juga. Ha, ingat. Okey? Kemudian buzotun. Ha, buzotun. Nombor tiga. Buzotun ni kalau kita tengok dia ada tamar butah. Maksudnya ini adalah kalau kategorinya muzakkar dan muannas dia kategori muannas ayat yang menunjukkan perkataan yang menunjukkan perkataan tu adalah muannas sebab dia ada tamarbutah Okey, apa maksud dia? Ice cream. Ha. So, ha, dia isim ke fa'il? Dia kata nama ataupun kata kerja? So, kita tengok balik kat sini. Ada ha, baris depan. Okey, tanwin baris depan ni ialah isim. So, bila isim, cara yang mudah kita masukkan saja isim isyarah kat depan dia. Hazihi buzotun lazizatun ini aiskrim yang lazat yang sedap okey ha so kalau awak nak jawab kat sini hazihi buzaton pun dah betul tapi cantiknya kita masukkan aiskrim tu rasa dia apa lazizatun okey hazihi buzaton lazizatun ini aiskrim yang sedap okey yang keempat yaishu yaishu ni tinggal ataupun menetap ha, tinggal ya'ishu kita boleh tulis ya'ishu ad-dubbu fil ghabah ya'ishu ha, tinggal apa yang tinggal ad-dubbu beruang dekat mana dia tinggal fil ghabah okey boleh kemudian nombor lima. wara'a wara'a ni maksud dia ialah um, belakang, di belakang. Okey, di belakang. nah, ini macam mana ni? Nah, kita buat mudah-mudah je. Al musalla wara al idarah. Surau di belakang pejabat. Ha, surau terletak di belakang pejabat. Al musalla wara al idarah. Okey, ha, sebab tu kena kena tahu maksud dia. Okey. Okey seterusnya istakhrij al af'al min al qita'ah al atiyah. Okey dia bagi kita satu petikan kemudian kita kena keluarkan daripada petikan tersebut al af'al kata kerja. Okey kita baca dulu dia punya dia dia punya apa tu? Uh, petikan dia yazhabul yazhabu muhtarun ila haqlihi. Uh, telah keluar muhtar ke kebunnya kullayawmin fi sa'atis sabi'ah sabahan kepada setiap hari pada jam 7 pagi wa yarji'u minhu fi rabi'ah masa'an dan dia akan pulang semula pada jam 4 petang wa fi baitihi zaujatan wa banani wa dan di rumahnya terdapat seorang isterinya dan dua orang anak lelaki serta dua orang anak perempuan. Takumu zaujatuhu bil a'malil manziliyah fisa atitta si'ah. Dan isteri dia mengerjakan kerja-kerja rumah pada jam sembilan. Wahia zaujatun salihatun dan dia seorang isteri yang baik tahtamu baita bibaitiha menjaga rumahnya wata'tani bi usratiha dan juga menjaga uh, keluarganya walidhalika usratun muhtar dan ini uh, menyebabkan keluarga muhtar usratun sa'idatun keluarga yang bahagia okey so dekat sini kita nak cari. Dia kata af'al, kita nak cari kata kerja. Okey, yang pertama tengok ya zahabu telah sedang pergi. Kemudian haklihi tak ada kat sini wayarjiu dan dia akan balik. Okey, dia pergi balik. Ah ha, itu kata kerja. Okey, lepas tu kita tengok baris yang kedua ada ke tak wa banani wa banatani takumuna. Ha, mengerjakan ataupun buat. Okey, kata kerja lagi wa hiya zaujatun salihatun tahtamu bi baitiha menjaga rumah wa ta'tani dan menguruskan menguruskan rumah dan menjaga keluarga okey kita ada berapa sekarang yazhabu yarji'u takumu tahtamu ta'tani so kita salin saja yazhabu yarji'u takumu tahtamu ta'tani Okey biasanya uh, untuk afal ni dia berada dekat depan ayat kemudian awak kena pastikan sama ada dia tiga huruf ataupun empat huruf yang bukan ada alif lam dan bukan berbaris tanwin di hadapan dan kalau ada juga yang bentuknya macam ni ada huruf ya okey ada huruf ta dekat depan dia so kalau kita tengok kat sini semuanya tak bukan yang ada huruf alif lam dan bukan berbaris dua di hadapan. Dia cuma baris depan saja. Baris depan. Satu baris depan je. Okey, boleh? Ha, itulah sedikit sebanyak cara-cara nak kenal lah sekadar yang sekadar yang saya boleh kongsikan ha, untuk lebih tu lagi awak tanyalah ustaz dan ustazah awak dekat sekolah. Okey? Boleh? Okey, untuk itu sekadar itu sahaja untuk video kali ini. Uh, diharap dapatlah uh, memberi sedikit uh, orang kata sumbangan ulang kaji pelajar-pelajar UPKK dan semoga video ni bermanfaat uh, boleh share kepada kawan-kawan yang lain supaya kita sama-sama dapat manfaat, dapat belajar, dapat ulang kaji dalam silabus bahasa Arab. Okey, kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa yang baik itu daripada Allah dan yang kurang itu adalah kelemahan diri saya sendiri. Bye bye.